Okey, yang ke-8, saya beli 5 kg kurma medjol dari Palestin dengan harga 70 kg dan jumlah harganya 350. Penagih itu kata kalau bayar tunai harga 350, kalau bayar ansuran dua kali dalam dua bulan harganya 400. Itu 200 setiap bayaran. Adakah bayaran ansuran itu riba? Ah, ha, ini menarik juga ni. Masjid ni tak ada tanya lagi. Suara lain dah banyak tanya. Okey, saya jual motosikal. saya bagi dua offer kalau cash harga RM3,000 motor gapu harga RM3,000 tak tahulah kan ni contoh saja nak bagi faham ha. tapi kalau tunai eh tunai tadi cash lah tunai tapi kalau ansuran harga RM4,000 ha. they are two price satu cash satu secara penangguhan, ansuran installment atau seumpama which is ada perbezaan lah cash lebih murah daripada ansuran boleh atau tidak hukum dia boleh hukum dia boleh ya ada ini ada pendapat majoriti para ulama termasuk yang standard dalam zak shafie hatta alimam an-nawawi rahimahullah sebut dalam bukunya al-majmu al-ajal ya khuzu qistam min as-sama kalau awak memberi tempoh dalam jual belilah maka awak boleh menaikkan harga lebih mahal daripada tunai atau cash itu sendiri ya ia memberi kelebihan kepada si pembeli kerana dia boleh bayar ansuran. Bukan semua orang ada duit bayar cash. Dan dia juga tidak menindas si penjual. Betul tak? Tak ok nak bagi harga sama cash dengan ansuran. fair and square Ya. Yeah? Hmm. Dia bolehkan? Dia bolehkan. Tak ada uh, masalah sama sekali ya. Eh? Cuma yang tak boleh ialah Ha, kalau disekalikan dalam satu akad itu tidak boleh ha, masa beli tu saya jual barang ini secara tunai yang 400 dan eh, 3000 secara ansuran 4000 setengah dia buat akad secara bersekali itu tidak boleh ha, kenapa? ha karena ha, nabi larang ya okay. dalam hadis yang sahih uh, daripada Abi Hurairah nahan nabi an bai'atain fi bai'ah hadis Ibnu Mas'ud nahan nabi an safaqah fi safaqatain fi safaqah au kamaqa nabi larang dua dua jual beli dalam satu jual beli nabi larang dua kontrak dalam satu kontrak tak boleh lah ha, tapi kalau diasingkan offer tu dia buat asing-asing ha, dan bila jual beli berlaku akad pun dia buat berbeza awak nak cash ke nak ansuran saya nak ansuran Okay go for it awak nak tunai ke nak awak nak cash ke ansuran saya nak cash ah, go for it ha, itu tak apa dia tak boleh buat akad Nampak? teknikal je teknikal je ni ha, macam bila bi-abi robah lah, dah hadis hadir dikatakan, nasib Bukhari atau Muslim daripada Abu Sa'id Al-Khudri dia ada tamah buruk, dia pergi tukar dengan tamah baru, tamah baru, tamah ni macam emas lah tu kan? bila tukar tamah dengan tamah, dia kena sama kuantiti, tak kira awak tamah baru saya tahu nama pun bila gitu, kalau gitu bila balik, Nabi tengok tamah tu nama tamah burni, which is the good one lah, buat tamah yang baik, Nabi kata wahai Bilal, mu dapat mana tamah comel ni dia kata aku ada tamar yang buruk Aku tukar dengan tamar yang baru Aku dua eh, Gantang so'ain Tamar buruk Aku tukar dapat satu gantang tamar yang baru Nabi Nabi Maka Nabi marah Nabi kata Awah Awah Ainur riba Ainur riba La taf'al Allah, ha. eh, Allah awah-awah ni kalau orang Arab dia marah lah tak boleh, tak boleh, you cannot do that ha, macam kita kata Lalu terlate Allahmu oh, Allah mu ni ha marah ha marah ya ini betul-betul riba ini betul-betul riba ainur riba ainur riba nabi kata gitu ha? ha, this is usually this is usually tak bolehlah nabi kata la tafal jangan kamu buat habis tu nak buat macam mana nabi kata bik Atamra at bibain sumashtarihi bibain akhar atau macam mu jual dulu tamar yang lama dapat duit membeli tamar yang baru tak ada beza tuan-tuan eh. Ha, tapi kalau awak buat cara lagu tu dia jadi riba. Kerana ini item ribawi, tak boleh buat pertukaran kuantiti yang tidak sama. Sebab tu ulama-ulama dalam bab ni dia pun tak faham. Apa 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 masalahnya kalau terus dibuat pertukaran? Dia tak memudaratkan siapa-siapa. Kenapa perlu dijual terlebih dahulu? Ha. Tapi ada sebahagian bahawa uh, tidaklah ada penindasan di situ. Tapi dia rentatan daripada perharaman Allah Ta'ala lebihan dalam hutang. Di mana hutang melibatkan item ribawi. Maka dia melerat kepada jual beli. Jika ia melibatkan item ribawi. Betapa Allah Ta'ala nak jaga riba dalam hutang. Dia melarat kepada riba dalam jual beli. Ha, walaupun pada asalnya tak tindah pun. Dah tu takkanlah tamah lama dengan tamah baru nak tukar. Nak sama-sama dua gantang. Tak adil lah kan. Ha. nampak? Ha? Ada setengah benda Islam ni dia very detail dia jaga sampai tahap macam tu ya hmm. sebab itu sebagaimana ulama kata riba jual beli adalah satu bentuk wasilah dan sat zariah dia panggil penutupan kepada riba yang sebenar itulah riba hutang di mana hutang ni banyak melibatkan aset ribawi seperti duit Nakotek dulu dina dan darham lah dan juga barang-barang makanan yang lain kerana orang dulu bukan hanya pinjam duit tuan eh dia juga pinjam gandum dia juga pinjam tama Which banyak mana awak pinjam Banyak tu lah awak kena pulangkan Tak boleh lebih sama sekali Awak pinjam satu kilo tama Dulu tak ada satu kilo lah Dia main gantang Awak kena pulang satu gantang juga Awak pinjam satu gantang gandum Awak kena pulangkan satu gantang gandum juga Kalau kotak sekarang kita beras Beras kita habis pinjam beras sepupu kita kat sebelah rumah satu kilo Beras sepupu kita tu beras hancur murah Kita makan beras mahal Ya tak? eh kita pinjam sekilo kita bagi setengah kilolah beruk kita kita telok haram eh itu riba itu riba ha kerana makanan ruji adalah item ribawi ha kalau mazhab syafiieyah dia ketat tuan bukan hanya makanan ruji apa apa makanan apa makanan aji kalau pinjam dengan saya satu buku maggi aji kena pulangkan juga satu buku maggi aji tak boleh bagi dua buku maggi jadi riba haram oh mazhab syafiieyah ni riba ni dia ketat tuan eh dia ketat ya okey Ha, jadi balik pada yang tadi eh. Ya. ha, teknikal je teknikal ha, tapi dia beri kesan dia suruh hukum tu sendiri which kalau riba kena elakkan lah dan buat dengan cara yang tidak berlaku riba ya. baik balik pada tadi eh. Ya. ha, kalau macam tu tidak boleh tapi kalau dibezakan boleh which boleh lah tak ada masalah lah ya. ha. satu barang dua harga harga tu bukan harga jual beli itu hanya harga tawaran mana harga yang kita tawarkan kepada si pembeli dan dia boleh pilih mana-mana harga dia mahu kalau awak nak lebih ringan awak ambil lah yang asuran tu ha, tapi kalau ada cash bayar cash lah jangan hutang hutang ni beban ya ha, nak, nak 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 kena faham juga bab tu ya hmm yalah sebab itu dalam bab ni dia ada hikmah jugalah ha, sebab tu ada semua kata jangan beli hutang nanti mati susah ha, kan? belilah cash ada benda hari ni tuan-tuan kita boleh beli cash ada benda kita tak mampu kena beli hutang biarlah pakai kereta lama pun dia kata janji cash eh tuan-tuan kalau pakai kereta baru dengar pakai kereta lama kadang-kadang pakai kereta baru lebih jimat kereta baru kereta lama tuan nak repair sana repair sini kadang kos dia lebih banyak daripada kereta baru betul tak ha. habis tu ada ada duit kau nak beli kereta baru hmm kena buat hutang lah, tak apa hutang tak ada masalah statement tak betul tu habis tu Nabi berhutang mati susah ni ataupun ada masalah lah, kalau hutang yang tidak diselesaikan atau tidak dapat diselesaikan, kalau dapat diselesaikan, mati pun tak apa, mati lah nak buat macam mana hmm. saya pun banyak hutang tuan eh? tapi terkawal semua on schedule, ikut jadual nah, kalau saya mati, semua tu pun okey selesai Ha. Tapi unfortunately yang saya dengar Statement-statement macam ni bukan daripada ustaz-ustaz makmalak lah Ustaz Nak ajak orang kepada jangan berhutang Which is good, bagus go. ha. Saya pun tak suka Hutang-hutang ni tuan-tuan, saya kalau dapat cash Saya beli cash, betul saya agak ha. Jadi hutang harus, tapi perlu dikawal Ya yeah? hmm.